PKPB adalah perlu untuk memutuskan penularan COVID-19 di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya. Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB perlu dikuatkuasakan di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya selepas kes baru dilaporkan adalah konsisten di 3 tempat berkenaan pada setiap hari. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, walaupun kes baru dicatatkan kurang dari 100 setiap hari, ia berselerak dan mula menular di Kuala Lumpur dan Putrajaya serta semua daerah di Selangor kecuali Sabak Bernam. Kerajaan tidak boleh hanya melihat dan menunggu zon-zon kuning menjadi merah untuk melaksanakan PKPB atau Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPB. Layan risiko sama ada teruk atau tidak bukan hanya bergantung kepada kes positif seharian, tetapi juga perlu melihat kepada corak penularan jangkitan dalam sesebuah negeri. Jadi, sekiranya penularan jangkitan hanya tertumpu kepada satu atau dua daerah sahaja, pendekatan Perintah Kawalan Pergerakan bersasar mungkin boleh dilaksanakan. Bagaimanapun, sekiranya penularan jangkitan menular di setiap daerah dalam negeri dan terus mencatat kes baru secara berselerak di Selangor dan Lembah Kelang, seperti di Kuala Lumpur dan Putrajaya, ini bermakna penularan jangkitan ini tidak dapat lagi dibendung dengan berkesan. Menteri Kanan Kluster Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob semalam berkata sidang khas MKN bersetuju melaksanakan PKPB di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya bermula 12.30 malam 14 Oktober hingga 27 Oktober ini selepas mendapat nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan mengambil kira peningkatan kes dan penularan COVID-19 seperti di Kelang, daerah Petaling serta Gombak. Pelaksanaan PKPB itu juga bagi memutuskan penularan jangkitan rentas negeri secara lebih berkesan selepas mengambil kira kesukaran kawalan sempadan bagi Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Ini adalah tindakan lebih proaktif dan berkesan, terutama dalam memastikan keupayaan kesihatan awam kita dapat dirancang sebaiknya. Pelaksanaan perintah ini merupakan tindakan pencegahan amat penting untuk dilaksanakan bagi memendung penularan COVID-19 sebelum ia menular ke seluruh negeri dan negara. Pesanan himat masyarakat ini dibawa oleh alumni Nuah Storyteller.